أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله لا إله إلا هو توكل InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa hasbiyallahu li dini hasbiyallahu lima ahammani hasbiyallahu liman hasadani hasbiyallahu liman bagha alayya hasbiyallahu liman kadani bisu'in hasbiyallahu indal maut hasbiyallahu indal mas'alati fil qabr hasbiyallahu indal mizan hasbiyallahu la ilaha illa huwa tawakkaltu wa ilayhi. InsyaAllah. Alhamdulillah, pagi ini daripada Sungai Tangkas, subuh ini, pagi ini insyaAllah untuk kampung kami, daripada untuk masjid kampung sawah dekat Belanduk. Mohon share, mohon war-warkan pagi ini insyaAllah. Kita share, sama-sama kita share untuk pagi ini. InsyaAllah sama-sama share pagi ni. Mohon komen kalau jelas tak jelas. Mohon share kampung sawah ke Belanduk, ikut Chua. Sekolah kampung sawah insyaAllah, mohon grup sekolah kampung sawah insyaAllah. Mohon share kan Lukut. InsyaAllah buat Taman Selasih pun boleh share sekali. Mohon. Okey, InsyaAllah teruskan pagi ni sambungan kitab Tanbihul Ghafilin sampai di kitab terus pada muka surat 160. InsyaAllah saya ulang balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasul minin. Allahumma ghnina bihalal haram bismika Allahumma ya da'im ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu ya Allah. Bismillah ma sya'allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inni nas'aluka bi barakati syarifah anta dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian subuh kita hari ini. Mohon maaf malam maghrib tak dapat diteruskan, panggu. Kita teruskan pagi ni kuliah sambungan subuh semalam, iaitu bab masih lagi kita tak habis, iaitu bab larangan berdusta. Siapa yang ada kitab boleh buka buku surat 160 insya-Allah. Perenggan kedua insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita mula dengan surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. InsyaAllah bab larangan berdusta, perenggan yang kedua daripada atas, muka surat 160 InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Abu Laits As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Ubadah dari Ubadah bin Ash-Shamit radhiyallahu an berkata, Rasulullah SAW bersabda, Jagalah 6 macam untuk dirimu sendiri, saya dapat menjamin untukmu syurga. Rasulullah SAW pesankan kita, jagalah 6 macam untuk dirimu sendiri, saya dapat menjamin untukmu syurga. Benar-benarlah jika berkata-kata, tepatlah jika berjanji, tunaikan amanat, yakni kembalikan jika diamanati. Jagalah kemaluanmu dan pejamkan matamu, dan jagalah tanganmu. 6 perkara yang Rasulullah SAW pesankan, iaitu dijamin ke dalam syurga kita. 6 benda Nabi pesan untuk kita masuk terus ke syurga. Ini bukan saya pesan, Rasulullah SAW pesan pada kita. Kita ulang balik. Apa dia 6 perkara tu? Pertama, benar-benarlah jika berkata-kata. Maksudnya kita ni diarahkan kita ni cari jalan untuk berkata benar. Tak boleh tangguh, tak boleh tipu, tak boleh berdusta. Cakap yang benar. Kena renung bab ni. Jangan kita sampai berdusta. Dah mengaji, dah puasa, dah Syawal, dah puasa 6, dah puasa sunat, dah menghadap Quran, zikir. Kadang-kadang kita susah nak jaga bab ibadah kita, bab kebaikan kita, pasal kita masih lagi bimbang bab dunia. Sebab tu boleh dia berdusta. Tu kena renung kita. Jangan sampai kita hidup berdusta. Sanggup untuk jaga bab dunia, teruskan bab dusta dia. Ini kesilapan besar kita. Tu nak bermujahadah ni paling payah. Paling payah untuk bermujahadah. Betapa lemah kadang-kadang perwatakan kita. Kita suka langgar perintah Allah. Kekalkan kebiasaan kita. Bab
percaya bab fitnah. Dan suka bab mempertahankan kawan yang merosakkan kita, iaitu nafsu kita. Dah biasa dengan bab percaya bab satu pindah, Tuhan bersih kalau boleh bersihkan hati kita. Sebab kita sayangkan sesama Islam. Tu mujahadah itu suatu usaha tekad berterusan hingga menemui Allah Ta'ala. Tiada alasan apa yang untuk mampu menghalang kekuatan rohani. Kita ni cari jalan untuk mujahadah, untuk bersihkan hati kita. Tu yang pertama, iaitu benar-benar pada bab perkataan kita. Jangan kita silap langkah nak menjaga bab dunia, kita sanggup kita berdusta. Yang kedua, tepatilah jika berjanji. Umat Islam yang hebat, dia tepati janji. Sebab kata zaman sekarang, tak dicapati janji tu. Jangan main-main dengan bab janji. Janji mesti ditepati. Tapi yang hebat, yang paling hebat, tepati janji Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, Nabi pesan, tunaikan amanat, yakni kembalikan jika diamanati. Bila diamanahkan, tunaikan. 4 jawatan kita amanahkan. Jangan main-main dengan jawatan. Ya, kadang-kadang kita seronok sangat dapat jawatan. Kadang-kadang bila dah dapat jawatan, lain macam. Tak hendak diuruskan jawatan. Tak hendak diuruskan amanah daripada publik, rakyat dan macam-macam. Ada jawatan, apa ada yang diamanahkan, perlu diamani. Bab tak terjawab kita dengan Allah Ta'ala. Yang keempat, jagalah kemaluanmu. Dipesan oleh Rasulullah SAW. Kita kadang-kadang payah bab nafsu kita ni. Jagalah anggota kita. 7 anggota utama kita perlu dijaga. Salah satunya bab kemaluan kita. Tutuplah aurat. Paling hebat aurat. Besarkan dia dalam Quran. Surah An-Nur 31. Jaga aurat kita. Suruh isteri kamu, anak perempuan kamu jaga aurat. Dan kelima, pejamkan matamu. Jaga bab mata kita. Betul, kadang susah untuk pejam mata kita. Melihat aurat, melihat benda-benda yang tak baik. Kena pula tengok internet, macam-macam mata kita. Lepas tu jaga bab mata kita. Mata untuk apa? Mata untuk Quran. Mata tu untuk Al-Quran. Mata melihat benda-benda yang baik, melihat kitab. Yang ke-6, jagalah tangan. Tangan untuk apa? Buat kebajikan. Bukan menunjukkan bab keburukan, kemaksiatan. 6 benda. Yang pertama, benar dalam kata-kata. Kedua, tepatilah jika berjanji. Kemudian ketiga, tunaikan amanat, kembalikan jika diamanati. Kelima, jagalah kemaluanmu. Keempat. Keenam, kelima, pejamkan matamu dan jagalah matamu. Tu 6 perkara yang Rasulullah SAW pastikan kita untuk masuk ke dalam syurga. Abu Laid As-Samarkandi berkata, Nabi SAW telah mengumpulkan atau menyimpulkan semua kebaikan dalam 6 macam ini. Nabi Muhammad SAW telah menyimpulkan 6 tadi dalam 6 perkara. Nabi SAW telah mengumpulkan atau menyimpulkan semua kebaikan dalam 6 macam.
Betul. Rasulullah SAW bersabda, Nabi SAW juga telah mengumpulkan atau menyimpulkan semua perbaikan dan 6 perkara macam ini. Yang pertama berkata benar, meliputi ucapan tauhid, iaitu benar-benar setelah mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Ya, setelah diucapkan la ilaha illallah. Sebab kita dah lafazkan. Bila lafazkan, kita amanahkan. Ya, benar-benar. Ya, bila meliputi ucapan tauhid la ilaha illallah, kita lafazkan dan kita amanahkan. Benar-benar terhadap Allah dan juga terhadap manusia. Dengan Allah tak tipu, dengan manusia pun kita tak tipu. Betul-betul kita amanahkan. Tu berkata benar meliputi ucapan tauhid, iaitu benar-benar setelah mengucap kalimah la ilaha illallah. Ya, tak ada Tuhan melainkan Allah. Benar terhadap Allah dan juga terhadap manusia. Dah tak boleh tipu dah. Pasal kita dah lafazkan. Kita sebagai umat Islam dah lafazkan la ilaha illallah. Itu yang Nabi ditanya oleh Rasulullah, ditanya oleh sahabat. Ya. Nabi Muhammad SAW ditanya oleh sahabat, apa yang paling mudah, apa yang paling payah? Yang paling mudah kita sebut la ilaha illallah. Yang paling payah amanah la ilaha illallah. Tu Nabi kata dah. Dulu lagi Nabi dah beritahu. Ya, kita boleh sebut kita mengaku Islam, mengaku Nabi Muhammad, mengaku kitab Allah Ta'ala, tapi nak buat kerja amanah bab la ilaha illallah, tak buat langsung, tak terdaya langsung, akhirnya berdusta, ya, tak bercakap benar. Macam mana tuan-tuan? Ini yang kita bimbang. Tak terjawab kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mengaku Islam, tak tunaikan amanat sebagai umat Islam. Tak hendak langsung, ya, rupa je Islam, tapi tak nak tunaikan bab Islam. Simple je. Ya, kita sebagai umat Islam apa? Bab solat, ya, bab sedekah, bab kebajikan, bab pertolongan. Sombong kita, tak hendak, ya, main-main dengan hukum Allah Ta'ala, hukum yang fardu, yang wajib kita. Disuruh puasa, disuruh solat, disuruh kita bersedekah. Main-main dengan jangan, ya, main-main dengan perintah Allah Ta'ala. Tunggulah, ya, bukan saya kata tunggulah, kata ulama, tunggulah balasan Allah Ta'ala. Dia boleh jawab, insya-Allah. Cuba. Tapi janganlah, ya, sepanjang sejarah manusia sampailah ni, daripada zaman Atuk Adam sampailah zaman tahun 2020, zaman corona ni, ya, tak ada manusia yang menang lawan Allah Ta'ala. Ya. Mana manusia yang lawan Allah Ta'ala, maksiat dengan Allah Ta'ala, tunggu balasan Allah Ta'ala. Ini bukan kita doakan, tapi ada balasan. Tiap manusia, kafir ke, Islam ke, ya, tetap Allah balas. Ada dua balasan dia, iaitu syurga dan neraka. Yang syurga, alhamdulillah. Yang neraka tu yang kita baca lepas sembahyang, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Kita mohon dengan Allah Ta'ala, jauhkan, bukan neraka, pintu neraka tu. Dalam kitab lama tulis ada 7 pintu neraka sedang standby untuk kita. Tak ada siapa nak berselamatkan, ibu dia ke, ayah dia ke. Waktu dunia boleh selamatkan, waktu dunia dia boleh savekan anak dia. Tapi bila masuk bab neraka, ibu dengan ayah minta maaf, tak boleh selamatkan anak yang masuk neraka. Tu.
Ya, pasal apa? Waktu di dunia dia tak dengar pada bab Allah Ta'ala. Maksudnya apa? Termasuk orang yang lawan ibu dan ayah. Waktu dunia sombong, ego, terasa hebat, kuat, gagah. Dia diperintahkan untuk membuat kewajipan Allah Ta'ala, tak hendak buat, ya. Dia boleh lawan, dia boleh tenang saja. Tunggu di akhirat. Kadang-kadang tak sampai waktu di padang mahsyar. Waktu dalam liang lahat saja. Tunggulah Allah dengan balasan Allah Ta'ala. Ya, ini bukan main-main, ini cerita yang sebenarnya. Tu yang kadang-kadang dalam liang lahat tu berasap, berapi dan macam-macam. Renung. Ya. Janganlah langgar perintah Allah Ta'ala. Tu yang pertama, Nabi pesan, berkata benar meliputi ucapan tauhid, iaitu benar setelah mengucap kalimat la ilaha illallah, benar terhadap Allah dan juga terhadap manusia. Itu yang pertama disimpulkan oleh Rasulullah SAW, ya, daripada 6 perkara yang awal tadi. Yang kedua, apa dia? Yang kedua, menepati janji baik terhadap Allah atau terhadap sesama manusia, iaitu janji taat sampai mati kepada Allah dan baik kepada sesama manusia. Dia tepati janji dengan Allah Ta'ala. Tadi dah la ilaha illallah. Kemudian janji dia terhadap Allah Ta'ala. Janji dia daripada zaman alam roh dulu, mengaku Allah Tuhan dia. Dia teruskan bab janji itu sampai ke dunia. Kan kita daripada alam roh sampai ke alam syahadah. Lepas ni alam akhirat, alam mahsyar, alam barzah. Kita dah lepas alam roh. Lepas alam roh, ada satu lagi, alam rahim, dalam perut ibu kita. Ya, dalam perut ibu kita, alam rahim. Habis 9 bulan, cukup 9 bulan kita keluar daripada alam rahim, masuk alam dunia sekarang. Ni untuk cari bekalan ke alam barzah, alam akhirat, alam mahsyar besok. Pasal apa? Kita ada satu kehidupan. Sebab tu kena tepati janji baik terhadap Allah. Ya, terhadap Allah Ta'ala kita janji. Hari-hari sembahyang 5 waktu kita janji, ya, inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Cuba renung kita, ya, janji kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, kita janji dengan sesama manusia. Ya. Sesama manusia pun sama juga. Dah memerintah, dah dapat, dah menang dah pilihan raya. Ya. Janji kita pada manusia macam mana? Janji kita sebagai majikan macam mana? Janji kita sebagai ibu dan ayah macam mana? Janji kita sebagai anak kepada ayah, kepada ibu macam mana? Itu perlu ditepati. Pasal apa? Janji itu taat Allah tu kepada Allah sampai mati. Itu tadi kita baca dalam sembahyang, inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tak ada lain, janji kita dengan Allah Ta'ala sampai mati dan baik kepada sesama manusia. Tu tepati janji, kata Rasulullah SAW. Yang ketiga, menunaikan amanat. Amanat dari Allah berupa kewajipan-kewajipan yang diwajibkan atas semua hamba, dan amanat dari sesama manusia, iaitu perkataan atau anak, atau harta, atau kehormatan. Ya. Amanat ni, ya, amanah kita. Amanat dari Allah berupa kewajipan yang diwajibkan atas semua hamba. Bab yang diwajibkan kita, yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala, kena kita tunaikan. Ya. Main-main janganlah. Habis kita mungkir janji dengan Allah Ta'ala. Itu kena renung kita. Janganlah kita maksiat dengan Allah Ta'ala. Tak hendak sujud dengan Allah Ta'ala. Cukup masa sujud. Bukan 100 waktu, 5 waktu saja.
kita tak nak tunaikan, kita mungkir janji dengan Allah Ta'ala. Ada balasan? Ada balasan. Jangan risau. Tetap ada balasan. Besok di dalam kubur, di dalam neraka ada balasan. Pasal apa? Kita tidak tunaikan kewajipan-kewajipan kita yang diwajibkan kita atas semua hamba. Allah bagilah kewajipan. Allah dah perintahkan kita. Macam-macam Allah perintahkan. Ya, dah diutuskan oleh Rasulullah untuk perintah kita, untuk sampaikan kepada kita. Nabi dah tunaikan. Nabinya kewajipan dah tunai. Dah wafat pun Rasulullah. Ya, dah wafat dah. Masa dah wafat pun dah dipesankan. Ya, pesan kata 2 wasiat dia. 1 Al-Quran. 1 lagi sunnah Rasulullah SAW. Nabi kata apa? 2 tu tak ikut, sesat kita. Tu. Yang paling Nabi bimbang ialah ummati, ummati. Nabi kata apa? Ya, Nabi kata, Nabi bimbangkan umat dia. Apa ya? Ummati, ummati. Pasal apa? As-salah, as-salah, as-salah. Bab sembahyang umat dia. Bukan siapa-siapa perintah. Nabi perintah. Nabi pesan, bimbang umatnya tak jaga solat. Ni. Tu yang masa Nabi nak wafat tu Nabi pesan. Didengar sahabat-sahabat yang dekat. Nabi bimbang bab solat. Ni pasal apa? Itu salah satu kewajipan yang diwajibkan oleh Allah Ta'ala ke atas semua hamba. Jangan bertenang sangatlah. Jangan seronok sangat, jangan sombong sangat, jangan selesa sangat. Amanat dari semua manusia pun kita perlu kita tunaikan, apalagi amanat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Terjaga, iaitu perkataan, ya, perkataan atau anak. Bila ada anak, kita tunaikan amanat. Apa yang sepatutnya anak tu buat, kita kena tunaikan, ya, kena arahkan. Dan bab harta pun amanah. Dapat harta, bukan untuk kita semua. Ada bab zakat, ada bab faraid, ada bab macam-macam. Kemudian jaga kehormatan kita. Itu pun Allah amanatkan juga. Jangan sampai kita runtuhkan maruah kita, runtuhkan darjat kita, runtuhkan keluarga kita dengan bab kehormatan tak dijaga. Yang keempat, Nabi kata menjaga kemaluan dari semua yang subhat dan haram, dan pelihara jangan terlihat orang lain, sebab Nabi SAW telah mengutuk orang yang melihat atau dan dilihat. Jangan lihat aurat. Jangan kita lihat aurat orang lain. Jangan kita pamerkan aurat. Kadang-kadang manusia sanggup tunjuk aurat untuk dapatkan sesuatu dengan bab dunia. Nak popular, kita pamerkan aurat kita. Nak tunjuk kehebatan, kecantikan kita. Ya. Hal-hal dia isteri orang, walhal dia anak orang. Ya. Tak sepatutnya ditunjukkan pada orang lain. Sanggup nak popular, tunjuk aurat dia daripada rambut sampai hujung kaki. Jual maruah dia, muruah dia. Kadang-kadang kita tak apa, tak dan tu kadang-kadang mati dalam keadaan menunjuk bab kehormatan dia, tak ditutup. Tu sebahat kadang yang haram. Nak dapatkan pelanggan, nak dapatkan popular, nak dapatkan semua yang like. Pasal apa? Tunjukkan bab yang sepatutnya tidak tunjuk. Tutup sebab pelihara daripada terlihat orang lain. Ini salah satunya kemaluan kita. Jagalah, ya, untuk kita jaga. Yang kelima, pejamkan matamu dari aurat sesama manusia. Kecantikan wanita yang haram dilihatnya. Jangan membelalak ke dunia, sebagaimana ayat wala tamuddana an ainaika ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fihi. Jangan membelak matamu kepada apa yang kami berikan perlengkapan mereka,
dari dunia untuk kami uji mereka dengan kemewahan itu. Tu mata kita ni jaga. Jangan sampai kita melihat benda-benda yang haram, benda-benda yang akan mencongkel mata kita besok di akhirat. Dalam neraka akan congkel biji mata kita pasal melihat benda-benda yang Allah haramkan. Mahal kita boleh pejamkan mata kita. Batu hati-hati dalam bab alam maya ni, dengan internet, dengan gambar dalam movie macam-macam. Hati-hati mata kita macam mana. Ya, batu mata ni yang sebenarnya untuk melihat kalimat-kalimat Allah Subhanahu Wa Taala. Melihat Al-Quran. Ni ada TV cerita bab Al-Quran, Quran time. Itulah mata kita guna. Bukan tengok aja, kita tadabbur, kita baca satu persatu. Ya, macam-macam ulama datang dalam TV tu. Itulah Allah bagi jalan kesempatan kita. Kadang-kadang kita tak nak gunakan mata kita yang hebat, nak tengok bab-bab movie yang tidak-tidak, yang tak ada tujuan kepesan ke mana-mana pun. Ya, ada Quran sejam aja, satu hari sejam, diulang sampai 3 kali. Ya, My Quran Time. Sebelum tu waktu PKP sebenar, Quran dibaca sampai habis, sampai PKPB habis dah. Ya, perintah berkurung, perintah kurung bersyarat. Sekarang masuk PKP pemulihan, diulang dengan Quran Time daripada ayat pertama Al-Quran, surah pertama. Target dia 604 hari habiskan. Kalau kita terlepas tu, rugi tak? Rugi. Tak payah nak keluar depan mata dah. Tu mata kita untuk apa? Mata untuk Quran. Allah bagi nikmat tu, Allah bagi peluang untuk mengaji Quran. Depan mata, siaran langsung. Itu pun kalau kita tak hendak juga, macam mana? Tu kena renung kita. Kena renung. Kita kufur nikmat Allah. Yang ke 5 tu. Yang ke-6, jagalah tanganmu dari segala yang haram, baik berupa harta atau lain-lainnya. Dipesankan kita. Ya, disuruh kita jaga tangan kita daripada segala yang haram, baik berupa harta ataupun lain-lainnya. Jangan ambil yang haram, harta yang haram. Harta yang bukan kita punya. Harta yang patut dibagi secara faraid, tak nak ambil kita. Ya. Pesan, jangan ambil yang haram, ambil yang halal untuk kita. Itu. Kita tak banyak, sikit pun cukup. Allah uji kadang-kadang kita ni dengan yang sedikit. Kadang-kadang Allah uji kita dengan yang sedikit. Jangan kita ambil. Sebab dia tahu kalau kita banyak, kita jadi leka, jadi tu cubaan. Yang kaya pun cubaan, yang miskin pun dicuba. Sama ada ingat Allah Ta'ala ataupun tidak. Tu. Yang ke-6, jaga tangan kita. Jangan ambil haram. Kalau dapat yang sedikit, miskin kita sepanjang hidup kat dunia ni, itulah ujian Allah Ta'ala. Bersyukur. Ya. Apa? Takut kita dapat lebih, dapat yang lebih hebat, kita lupa dengan Allah Ta'ala. Baik kita dapat yang sedikit, cukup. Qanaah tu. Tu salah satu yang menimbulkan bab takwa kita, ialah bab qanaah. Tawadu, qanaah, wa wara, ya yakin balasan Allah Ta'ala. Timbulkan kita punya takut pada Allah Ta'ala, iaitu takwa kepada Allah Ta'ala. Jaga tangan kita. Kalau betul-betul bukan kita punya, jangan ambil, terutamanya harta. Tu, tangan kita jaga sikit harta. Dan seronok makan harta, kita terlupa itu harta anak yatim, harta adik-beradik kita. Ambil seronok, siap pergi umrah, siap pergi berjalan sana. Dia lupa salah satu portion adalah ada beradik-beradik kita punya. Sepatutnya bila harta orang tua dah meninggal dunia, harta tu sebenarnya dibagi pada cara pusaka. Bab faraid ada cara mengiranya, ada bab macam-macam.
Jangan dikira bab lelaki, bab perempuan lebih. Jangan. Itu adalah perintah Allah Ta'ala. Itu dipesankan oleh Rasulullah. 6 tadi diulang balik ya. 6 diceritakan balik, diterangkan balik. Pertama, berkata benar. Kedua, jaga janji kita terhadap Allah Ta'ala dan manusia. Yang ketiga, tunaikan amanat sama dengan Allah Ta'ala, yang seperti kewajipan dia. Yang sama juga amanat kita dengan sesama manusia. Yang keempat, Nabi pesan, jaga kemaluan kita. Ya, jangan bersebahat dengan bab yang haram. Itu. Yang kelima, jaga bab mata kita. Jangan ambil penempatan. Ya, bab dunia ni. Ada benda yang kita boleh tengok, ada benda yang tak boleh tengok. Yang keenam, jagalah tangan kita daripada segala yang haram. Ya, bab harta dan seumpamanya. Huzaifah bin Al-Yaman radhiyallahu berkata, dahulu di masa Rasulullah SAW itu ada kalanya seorang mengucapkan sepatah kata dapat menjadi munafik, dan kini saya mendengar kalimat itu keluar dari kamu dalam sehari 10 kali. Yakni kamu tidak hirau terhadap kalimat itu dan menganggap remeh, iaitu seperti berdusta yang telah dijelaskan bahawa itu tanda munafik. Kadang-kadang jaga perkataan kita. Salah satu yang menunjukkan kita buat munafik ialah perkataan kita. Ditunjukkan. Allah terangkanlah waktu dalam Al-Baqarah, ingat tak silap saya, muka surat pertama, kedua keempat, tak silap saya. Tanda-tanda munafik ya, salah satunya perangai. Diterangkan dalam Al-Quran. Jangan kata tak ada penerangan dalam bab munafik. Masa Rasulullah SAW tu ada seorang mengucapkan sepatah kata dapat menjadikan munafik. Nabi tahu orang tu berdusta. Kalimat yang keluar daripada kita ni berdusta. Tu. Dan dikeluarkan, diulang balik sampai 10 kali. Ya, ini kamu tidak hirau terhadap kalimat itu dan menganggap remeh. Jangan. Satu perkataan dusta tu diulang sampai 10 kali, kita anggap remeh. Sama zaman sekarang. Kita percaya yang orang share macam-macam dalam Facebook, dalam WhatsApp. Percaya sangat. Anggap benda remeh. Lepas tu di-share, diulang-ulang cakap. Itu sebenarnya bab tanda-tanda munafik. Terus berterusan semua sanggup percaya bab-bab yang fitnah tersebut. Maka seharusnya seorang Muslim menjaga diri dan tanda-tanda munafik. Sebab seorang jika telah biasa berdusta, pasti dianggap berdusta dan munafik. Dan dia dibebani oleh dosa-dosa orang yang mengikut perbuatannya. Itu. Ya. Orang Muslim menjaga diri mereka dari tanda-tanda munafik. Ia dibebani dosa-dosa orang yang mengikuti perbuatannya. Jagalah diri kita bertanda-tanda munafik. Salah satunya bab dusta. Yang hendak pendusta itu munafik. Dia dibebani dosa-dosa orang yang mengikut pertama. Bila dia buat dusta, bohong, diikut oleh orang, diteladani untuk orang lain, habis. Bertambah-tambah dia punya loading dosa dia. Abu Laid As-Samarkandi. Abu Laid As-Samarkandi dari Abu Mansur. Dari Abu Mansur bin Abdullah Al-Faraidi. Meriwayatkan dengan sanad dari Samurah bin Jundub radhiyallahu berkata, Nabi SAW jika selesai sembahyang subuh menghadap kepada kami, yakni sahabat, dan bertanya, apakah ada di antara kamu semalam yang mimpi? Lalu siapa yang mimpi menceritakan mimpinya kepada Nabi SAW. Pada suatu hari Nabi SAW bertanya, apakah ada di antara kamu yang mimpi? Jawab kami, tidak ada. Kemudian Nabi SAW bersabda, tapi saya sendiri mimpi semalam didatangi oleh 2 orang yang menuntun tanganku dan mengajak saya pergi sehingga sampai ke lapangan yang datar. Kemudian kelihatan seorang berbaring, sedang yang satu lagi berdiri sambil memegang batu besar yang dipukulkan kepala orang yang sedang berbaring itu, sehingga hancur remuk kepalanya dan terguling batunya. Kemudian diambil kembali batu itu dan kembali dipukulkan kepada orang yang berbaring itu, sedang kepalanya telah utuh ataupun sembuh
kembali. Lalu dipukulkan lagi. Saya berkata, subhanallah, apakah ini? Tetapi kedua orang itu berkata, ayuh, jalan terus. Maka berjumpa orang yang terlentang, sedang yang satunya berdiri dengan gantungan besi di tangannya yang digunakan untuk mengoyakkan pipinya dan ditarik sehingga ke belakang. Kemudian yang di sebelah kiri dan kembali lagi ke kanan setelah kembali semula. Lalu dirobekkannya kembali, begitu juga seterusnya. Saya berkata, subhanallah, apakah itu? Kedua orang itu mengajak saya terus berjalan sehingga melihat bangunan yang atasnya seperti dapur, sedang bahagian bawahnya luas. Ketika saya melihat, tiba-tiba di dalamnya campur lelaki perempuan. Maka bila terasa ada wap api dari bawah, mereka naik, kemudian jika sudah berasa berkurang, turun kembali. Dan bila datang api itu, mereka menjerit. Mereka menjerit dan naik kembali sehingga hampir keluar. Kemudian jika berasa sudah padam, kembali ke bawah. Saya pun berkata, subhanallah, apakah ini? Kedua orang itu berkata, ayuh, jalan terus hingga bertemu dengan sungai yang berair merah bagaikan darah. Sedang di dalam sungai ada yang berenang, ada yang satu ke tepi sungai mengumpulkan batu-batu. Apabila ia berenang, itu datang membuka mulutnya, lalu memasukkan ke dalam mulutnya batu itu, lalu kembali batu itu. Lalu saya pun berkata, subhanallah, apakah itu? Jawab keduanya, berjalan terus hingga bertemu dengan seorang yang di sekitarnya api besar dan ia mengombar-gombarkannya. Saya berkata, subhanallah, apakah ini? Kedua orang berkata, marilah berjalan terus sehingga bertemu dengan kebun yang penuh buah dan bunga. Di sana ada orang yang agak tinggi, di sekitar orang itu anak-anak yang banyak sekali. Saya pun berkata, subhanallah, apakah ini? Kedua orang itu berkata, marilah berjalan terus. Maka kami berjalan hingga bertemu dengan pohon beringin yang besar, tidak ada yang lebih baik daripadanya. Maka kami naik ke atasnya. Tiba-tiba ada kota terbangun dari batu emas perak. Maka kami ketuk pintu kota itu sehingga terbuka. Maka kami masuk, maka segera dikeluarkan oleh kedua orang itu dan dimasukkan di bangunan itu. Lebih indah, lebih baik. Ketika mata saya melihat di atas, ke atas terlihat bangunan putih bagaikan kaca. Lalu diberitahu itu rumahnya. Saya bertanya, dapatkah saya masuk ke sana? Jawab keduanya, sekarang belum dapat, kelak pasti dapat. Engkau masuk ke dalamnya. Lalu saya berkata, ini malam saya melihat yang ajaib-ajaib. Maka apakah erti semuanya itu? Jawab keduanya, adapun orang yang dipukul kepalanya dengan batu, maka itu orang yang mengerti Al-Quran lalu mengabaikannya dan tidak sembahyang fardu. Ni ya. Yang pertama, cerita yang pertama tadi diceritakan oleh dalam pada Rasulullah. Adapun orang yang dipukul kepalanya dengan batu, maka itu orang mengerti Al-Quran lalu abaikan, kemudian tidak sembahyang fardu. Ni dipesankan bab sembahyang fardu. Jangan main-main dengan Allah Ta'ala dengan bab sembahyang fardu. Itu salah satu seksa yang disiarkan, diceritakan oleh Rasulullah SAW. Orang yang tidak solat fardu, solat waktu. Bukan solat sunat, solat fardu. Ada 5 waktu, kita tak terbuat salah satu waktu, Allah balun kita dengan batu, ya, batu yang besar, pecahkan kepala dia. Tu. Yang kedua, adapun yang dikoyak-koyakkan pipinya sampai ke belakang, maka itu orang membawa berita bohong sehingga tersebar ke mana-mana. Tu yang kedua dosa besar. Buat fitnah, share macam-macam cerita yang tak sepatutnya dicerita, share cerita palsu, share hadis, main-main dengan hadis, main-main dengan ayat Quran. Jangan. Itu membawa kepada bab fitnah. Tu. Dikoyakkan pipi dia sendiri dengan besi. Ya. Pasal apa? Suka sebarkan benda-benda yang tak sepatutnya disebarkan. Kita pula kan, kita pula like,
macam-macam. Ni zaman sekarang. Hebat. Ya. Jangan terus nak like, terus nak sebarkan fitnah. Satu dunia baca. Ada pun orang yang campur lelaki perempuan dalam dapur api, maka mereka adalah pelacur lelaki perempuan. Tu. Yang direndam dan yang dikurung dalam dapur api itu adalah pelacur lelaki, pelacur perempuan. Orang yang buat maksiat, ya, orang suka lelaki dengan lelaki, orang pun suka perempuan dengan perempuan, ataupun dua-dua sama juga, lelaki dengan perempuan. Bukan muhrim, bukan suami isteri yang halal. Buat maksiat berterusan, Allah seksa dia dalam dapur api neraka. Ada pun orang yang berenang dalam sungai darah, maka mereka pemakan riba. Ya, pemakan riba. Tu. Contohnya sekarang Along. Tu. Ya, bagi pinjaman orang, okey, menolong orang pinjam duit, bantu orang duit, tapi mengenakan bab bunga dan macam-macam. Tu. Pinjam 1,000 kena bayar 10,000. Tunggu Allah bagi ribu-ribu pada akhirat besok. Pasal apa? Makan riba. Pinjaman kita, pinjaman kereta, pinjaman rumah, semuanya tak nak ikut Islamic finance, nak ikut riba. Jawab. Kita tak buat maksiat, kita terlupa kita punya bab riba di bank, di tempat pinjaman duit. Adapun orang yang dikelilingi api, maka ia malaikat Malik. Orang yang dikelilingi api itu, maka itu malaikat Malik, penjaga neraka. Adapun orang yang tinggi di dalam kebun, maka itu Nabi Ibrahim. Dan anak-anak itu adalah anak-anak kecil yang mati dalam fitrah. Besok Nabi Ibrahim. Ya, Rasulullah dah jumpa dah. Ya, Nabi Ibrahim dengan orang-orang yang kecil, iaitu anak-anak yang kecil. Anak yang kecil apa? Anak yang orang kafir, anak orang yang tidak Islam, mati awal, iaitu mati sebelum cukup umur, di dalam keadaan fitrah. Sebab tu kita tak boleh panggil anak-anak orang sahabat kita yang bukan Islam, oi kafir, jangan. Dosa kita pasal apa? Dia masih lagi fitrah. Fitrah tu apa? Masih suci lagi, masih bersih lagi. Dia tak tahu apa-apa. Mati pula dia tetap dengan Nabi Ibrahim besok. Tu. Adapun rumah yang pertama, maka itu orang-orang itu untuk orang-orang awam, untuk orang-orang awam mukminin. Adapun yang satu, maka itu tempat orang-orang yang mati syahid. Tu balasan surga besok. Disediakan rumah hebat, rumah kaca yang kita baca tadi, dan saya Jibril dan ini Mikail. Tu mengaku dua orang yang dalam mimpi Rasulullah SAW tu, dua yang menyerupai manusia tu adalah Jibril dan Mikail, menunjukkan kepada Rasulullah SAW keadaan besok di akhirat. Dan anak-anaknya orang musyrikin juga di tempat Nabi Ibrahim. Tetapi mengenai anak-anak orang musyrik ini, maka beritanya macam-macam. Ada yang berpendapat menjadi pelayan ahli syurga, dan sebahagiannya juga masuk neraka. Wallahu a'lam. Ini cerita oleh Rasulullah SAW. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya. Sikit lagi. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, sebenar-benar keterangan ialah kitab Allah, dan semulia-mulia perkataan itu ialah zikrullah. Sebusuk-busuk buta ialah buta hati, dan yang sederhana mencukupi lebih baik daripada yang banyak, dan melupakan yang banyak dan melupakan. Sejahat-jahat penyesalan ialah penyesal hari kiamat, dan sebaik-baik kekayaan itu ialah kaya hati. Sebaik-baik bekal ialah takwa, dan khamar ataupun arak itu menghimpunkan segala dosa. Wanita perangkap syaitan, dan kemudahan itu sebahagian dari gila. Sebusuk-busuk penghasilan ialah riba, dan sebesar-besar dosa ialah lidah pendusta. Tu panjang lagi cerita sebenarnya.
kita sambung petang ni di surau Taman Selasih. Kita akan sambung petang ni, panjang cerita sebenarnya. Kita sambung di surau Taman Selasih Lukut petang ni maghrib, insyaAllah. Doakan saya, mudah-mudahan kita jumpa maghrib ni insyaAllah. Mana yang baik daripada Allah Ta'ala, terbaik pun daripada Allah Ta'ala, yang lemah daripada saya sendiri. Mudah-mudahan pengisian pagi ini janganlah kita buat perkara munafik, iaitu bab larangan berdusta. Tunaikanlah kita kepada Allah Ta'ala. Jangan sampai kita terus melakukan dusta. Saya ulangi balik, tengah hari ini jangan lepas peluang dengan My Quran Time. Saya iklan balik, InsyaAllah ya, kita sambung balik bab perenggan yang tulis sebusuk-busuk buta ialah buta hati. InsyaAllah petang ni maghrib ni. Mudah-mudahan ya, share balik tengah hari ni. Jangan lupa Quran ya, teruskan dengan Quran kita. Tak payah pergi jauh-jauh, depan TV je tuan-tuan, perempuan. Teruskan pengajian Quran kita. Tu nak baikkan mata kita, nak jaga bab dusta kita. Janganlah kita teruskan bab dusta kita. Dah berumur dah lama dah kita hidup, kadang-kadang terlupa dengan bab dusta kita. InsyaAllah, mana yang baik daripada Allah Ta'ala, buruk daripada saya. Kita sudahi surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. InsyaAllah saya nak ucapkan ribuan terima kasih sama menyokong program pagi ni, dan terima kasih pada Kampung Sawah, Kek Pelanduk, share program ni pagi ni, memberi ruang untuk terus kita jalankan tugas dakwah kita, Islam kita. Sayangkan Allah, sayangkan Rasulullah, sayangkan kitab Allah Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wasahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'malana wa wassi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syarri abdina waqdi hawadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar. Tahassanna bi izzati wal jabr wa tasanna bi malakut khallazi la yamut. Isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma anta la ilaha illa anta khalaqtani wa la hadika wa hadika mastata'tu wa a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi zambi faghfir lana wa dhunuba illa anta. Allahumma bihaqqil Fatiha wa sirril Fatiha ya farjal hami wa ya kashifal ghami ya man yahdi wa yahram ya dafi'al bala ya Allah wa ya dafi'al bala ya Rahman wa ya dafi'al bala ya Rahim. Idfa'ana al-ghala wal waba wal fahsya wal munkar was suyuf wal mutarifah wasyada'ida wa mihan ma zahara minha wa ma batana fi baladina hadza hasata wa bidal muslimin amman mutasya'u qadira. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasufullah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifullah. Bismillahirrahmanirrahim. Makana min ni'matin fa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asma. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi azab. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi was samaa'i was samii'ul 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. Nafsi wa dini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mali. Bismillahirrahmanirrahim. Kulli syai'in atani rabbi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bi syai'an nazjaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inni a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'i su' wa min syarri kulli dabbah anta akhizu bi nasiyatiha
Inna rabbi ala siratim mustaqim. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di surau Taman Selasih, insyaAllah maghrib petang. Bukan di surau, di rumah. Online lagi, insyaAllah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.